Oh, janganlah buang-buang sini jalan sampah. Bahaya tu, oh, boleh terbakar lori tu. Ambil, ambil. Air sikit. Nasibik sedar kan letak. Masuk dalam memang terbakar lori. Dah terbakar satu sampah kan. Satu lori tak jawab apa. Ambil air, air. Tak, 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 tak. Kenapa dia buat katong sampah ke apa? Hmm, dia isi lah. Yalah. Bakor di sini sampah. Itu Senayang punya barang. Oh. Baik, tak terbakar lori. Oh, janganlah buang benda macam ni. Boleh terbakar lori. Kalau masuk dalam memang satu lori ke? Ambil lagi sikit lah. Bawa. Ayah, power bank lah. Power bank? Bantu. Power bank lah ni. Petok lah. Garing bumi. Garing lah. Bakar lah. Basic bakar. Dah, jumpa dah. Dah, dah.